kewangan belanjawan tahunan sudah pastinya menjadi salah satu agenda yang dinanti-nantikan oleh semua golongan terutamanya wanita. Berdasarkan belanjawan yang telah dibentangkan sebelum ini, antara manfaat kepada wanita adalah seperti pengecualian cukai kepada wanita untuk kembali bekerja, melakukan perlaksanaan akta anti-gangguan seksual melalui penubuhan tribunal dan program advokasi serta memanfaatkan usahawan wanita bagi membantu hidup berdikari. Bagi belanjawan pada tahun 2025 ini pula, pastinya golongan wanita yang bukan sahaja sudah berkeluarga, malah bagi yang bujang juga semestinya mengharapkan agar lebih banyak inisiatif dan peruntukan yang akan diberikan buat mereka. Antara harapan yang dikemukakan adalah seperti isu-isu yang melibatkan kesejahteraan keluarga terutamanya kenaikan harga barang dan menyediakan dana khas bagi membantu sistem penjagaan komprehensif wanita bercerai yang membuat tuntutan nafkah. Pastinya harapan golongan wanita bagi pembentangan belanjawan kali ini dapat diberikan sesuatu yang lebih bermanfaat sekaligus dapat membantu meningkatkan pembangunan golongan wanita secara keseluruhannya di negara Malaysia. Saya mengharapkan agar kerajaan menambahkan lagi dana untuk uh, para golongan wanita membuat saringan penyakit penyakit lah yang berkaitan dengan wanita seperti kanser serviks, kanser payudara dan sebagainya Okey, uh, Okay, uh, bagi saya apa harapan saya sebagai seorang wanita ialah macam sekarang kita tahu uh, kita ni seorang wanita sebenarnya ada uh, apa tu pemikiran untuk berkerja menjadi usahawan. Jadi saya rasa ada banyak galakan uh, untuk Uh, menyokong wanita-wanita ini untuk uh, usahawan untuk menjadi lebih berkerjaya sebab kita tahu kan sekarang ni wanita zaman sekarang pun berpendidikan dan juga bukan seorang lelaki je boleh jadi seorang pemimpin dan yang dan kaya raya tapi wanita juga. Okey harapan saya sebagai seorang wanita untuk bajet 2025 ni saya berharap uh, kita akan ber lebih bagi banyak peluang daripada segi perumahan mampu bilik lah seperti kita tahu setiap tahun harga rumah semakin tinggi dan kebanyakan daripada kita tak mampu sebenarnya untuk memiliki rumah pertama apa yang saya apa yang saya harapkan is kerajaan dapat membantu sedikit sebanyaklah untuk sekarang kita tahu ramai yang keluarga muda yang baru berkahwin dan sekarang pun kalau kita tengok dekat social media ramai yang prefer untuk ada child free lah untuk option tak untuk option tak ada anak sebabkan expenses sekarang sangat tinggilah even our kita punya daily life untuk expenses untuk orang bujang. Saya sebenarnya yang bujang pun saya boleh katakan ini tinggi lah untuk kehidupan di Kuala Lumpur ni. Itu dia pandangan hmm. orang ramai tentang harapan di Belanjawan 2025 ini. Ada antara harapan-harapan mereka itu yang telah pun diimplementasikan menerusi bajet-bajet yang lepas. Hmm. Tapi antara yang menarik perhatian saya Farin ya. tentang impian ataupun harapan agar dipermudah cara bagi golongan muda ataupun golongan belia dan juga mungkin golongan ibu tunggal untuk membuat pembelian rumah. Betul, setuju. Dan juga tentang mungkin sedikit inisiatif ataupun insentif bagi mereka yang ingin mempunyai anak yang menggalakkan ramai lagi dalam kalangan rakyat Malaysia ini untuk melahirkan zuriat. Betul. Mm -hmm. Dan uh, kalau kita lihat pendapat-pendapat yang bernas tadi uh, mungkin disusuli juga dengan pendapat yang bernas dari komen-komen uh, uh, sahabat kita di Facebook. Atau yeah. mungkin kalau ah uh, Pizza mungkin nak mulakan. Padi nak hari. bacakan ke? Saya nak bacakan. Um, saya baca. Okey. Boleh pinjam. Sampai <laughs> boleh. Okey. Okey, ini dari Natirah Muhammad Yusof. Okey, harapan wanita semoga belanjawan untuk wanita diberi penambahbaikan dari segi peluang kerjaya perubatan dan sara hidup. Hmm. Okey, ini Farin kita nak bincangkan bersama dengan tetamu kita di studio hari ini. Kita bersama dengan Dr. Ilyana Bila Abdul Bahri, Pensyarah Kanan Jabatan Ekonomi Fakulti Perniagaan dan juga Ekonomi dari Universiti Melayu. Assalamualaikum, Doktor. Apa khabar? Alhamdulillah. Baik okey. Uh, kalau kita lihat uh, banyak harapan dan kalau kita lihat uh, banyak juga kesinambungan daripada belanjawan 2024 yang uh, diharapkan terus uh, berlaku dan berlangsung pada 2025. Mm -hmm. Jadi bagaimana uh, melihat kepada harapan khususnya wanita untuk belanjawan yang akan dibentangkan Petang hati. Mm -hmm. Okey, um kalau kita tengok dari segi belanjawan uh, banyak uh, kerajaan dah peruntukkan untuk wanita mm -hmm. uh, dan ah uh, peruntukan yang lepas juga diteruskan sehingga kini seperti rawatan uh, untuk penyakit wanita mm -hmm. dan uh, juga uh, kalau kita tengok banyak langkah-langkah uh, kerajaan misalnya uh, memberikan geran 80% daripada nilai gaji yang diisyunkan mm -hmm. dalam PKSO untuk 130,000 wanita yang selepas bersalin untuk kembali bekerja mm -hmm. uh, dan begitu juga dengan uh, pemerkasaan wanita wanita dinamik dan juga uh, latihan kepimpinan wanita Itu juga pada tahun lepas uh, kerajaan juga ada uh, peruntukan skim Keselamatan Sosial Suri Rumah, iaitu uh -huh. AISURI yang peruntukan 50 juta untuk manfaat RM400,000 suri rumah uh, dalam dasarkan uh, sistem IKC. Uh -huh. Dan uh, kalau kita lihat sebenarnya dari segi peruntukan dan um, seperti latihan juga, kita nampak uh, banyak juga galakkan kan wanita berniaga bukan saja untuk kembali bekerja dan juga berniaga dan uh, kerajaan mensasarkan sebenarnya pada tahun ini untuk penyertaan wanita dalam tenaga buruh adalah 60%. Uh -huh. Kalau kita lihat kepada apa yang telah diperuntukkan dan apa yang telah dicapai uh, sebenarnya uh, kalau kita tengok pada suku kedua tahun lepas adalah 56 uh, 56 uh, ah uh, 3% a uh, berbanding dengan suku kedua tahun ini 56.6% maknanya mm. naik 0.03 sahaja mm. 0.3% ini menunjukkan bahawa uh, walaupun kerajaan telah berusaha untuk menggalakkan wanita kembali bekerja peniaga mm -mm. tetapi uh, mungkin ada kekangan-kekangan peribadi yang di sekeliling okey yang menyebabkan, misalnya pasangan, mm -mm. anak, misalnya kekangan anak. Dalam kajian kami di lapangan, misalnya, mm -mm. Um, uh, kalau kita lihat dalam kajian. Uh, majoriti wanita uh, yang um, bekerja dan berhenti bekerja setelah berkahwin uh, disebabkan oleh faktor anak. Okay. Tapi kalau kita lihat dalam temu ramah kami lah, uh, terdapat dua masalah uh, dua golongan wanita yang masalah yang sama tetapi pelaksanaan ataupun tindakan berbeza. Mm -mm. Misalnya ada wanita yang mungkin optimis katakan disebabkan anaklah saya kena bekerja. Okay. Dan ada lagi uh, golongan wanita yang lain yang anak saya tidak boleh bekerja. Mm -mm. Jadi apa yang sebenarnya uh -huh. mem mempengaruhi mereka ialah mungkin dari segi bagaimana mereka Uh, posisi mereka uh, dengan bagaimana mindset dan uh, juga uh, sokongan orang sekeliling terutamanya pasangan lah okay. selain daripada itu mungkin doktor dari sudut faktor demografik juga mungkin memainkan peranan terhadap apakah keputusan yang uh, kebiasaan yang dilakukan oleh wanita ini tadi uh, doktor kata ada dua golongan ini adanya hmm. optimis yang mana mereka bekerja untuk anak. Ada yang pula memberi alas, uh, menggunakan alasan bahawa mereka harus memberi fokus kepada anak dahulu dan kadang-kadang mereka ini, apabila telah pun sampai satu tempohnya, mereka merasa ini masanya untuk mereka kembali bekerja. Mm -hmm. Mereka perlu untuk meningkatkan lagi ekonomi keluarga dan sebagainya. Melalui belanjawan yang lepas juga, kerajaan turut memberikan pelbagai uh, insentif bagi menggalakkan golongan wanita ini kembali bekerja, termasuklah uh, pengurangan uh, cukai dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang, uh, Doktor, kita harus akur bahawa zaman berubah. Begitu mm juga teknologi dan juga keadaan hmm. di tempat kerja. Mungkin uh, 10 tahun dulu masa kita berhenti kerja, uh, kemahiran kita mungkin di tahap tertinggi. Hmm. Tapi selepas 10 tahun dah berhenti baru nak minta kerja, ketika itu mungkin banyak juga syarikat yang merasakan bahawa kita dah tak lagi relevan ataupun tak lagi sesuai berada di posisi yang sama macam dulu pakai teknologi lain kan. Sekarang hmm. dah pakai dah pakai Google Drive eh, for HR. TikTok. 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 <laughs> okay. Jadi adakah bagaimana selain daripada rasa rendah diri uh, peruntukan pemotongan dalam bidang-bidang tertentu hmm. mungkin ada uh, inisiatif ataupun insentif-insentif yang lain yang boleh diberikan kepada majikan pula bagi hmm. uh, menggalakkan majikan mengambil mereka yang kita panggil senior ni untuk hmm. kembali bekerja. Hmm. Okey, uh, kalau kita lihat dalam satu kajian uh, 30% ke 40% di mana wanita berhenti kerja setelah berkahwin dan uh, sebenarnya wanita ni kalau kita um, dalam kajian di lapangan sebenarnya mereka yang <coughs> sebelum berkahwin atau mempunyai anak, mereka telah bekerja, hmm. memang bekerja dan terpaksa berhenti kerja kerana ingin uh, membesarkan anak dan kebanyakan mereka ini yang ada experience kerja sebelum ini mereka nak kembali bekerja hmm. dan uh, kerana um, selalunya mereka nak kembali bekerja tunggu anak dah besar hmm. okay? dan dalam anak dah besar umur pun dah lanjut dan mm -hmm. mereka nak kembali bekerja, mungkin uh, majikan merasakan dah kemahiran dan pengetahuan dulu dah mm -hmm. ada susut nilai. Mm -hmm. Adakah dia masih fit untuk uh, kita kata nak bagi gaji yang setara dengan kelayakan mm -hmm. uh, sekiranya uh, kembali bekerja setelah mungkin 18 tahun meninggalkan. Mm -hmm. Jadi uh, mungkin adanya, uh, perlu ada peruntukan daripada kerajaan tentang latihan persediaan. Mm -hmm. Apakah uh, latihan persediaan yang wanita perlukan sebelum uh, kembali bekerja? Mungkin ada satu ujian-ujian okay. tertentu memastikan adakah mereka di masih di tahap uh, setara dengan kelayakan kita tidak mahu hanya uh, sekadar digital sahaja tetapi mm -hmm. dari segi adakah mereka boleh kompeten uh, dengan uh, sejajar dengan kelayakan mereka ada mungkin ada ujian-ujian tertentu mm -hmm. persediaan mungkin berapa bulan sebelum masuk ke bekerja mm -hmm. dan juga ber, ber, uh, perlu ada juga kepada majikan untuk uh, bagaimana nak memilih ah. uh, ataupun ada satu kriteria dan mekanisme yang jelas untuk mm -hmm. nak mengambil pekerja okey wanita ni um, mungkin fit setelah lulus ujian tertentu dan tidak hanya memandang kepada umur sahaja mm -hmm. dan kalau uh, saya nak bagi contoh ya ada mm -hmm. kisah benar di mana um, ada seorang profesor di universiti awam mm -hmm. dia um, dah lama tinggalkan uh, pekerjaan mm -hmm. kerana membesarkan anak dan dia memasuki alam pekerjaan pada umur 40 tahun dan dalam keadaan memasuki pekerjaan uh, setelah tinggalkan dalam keadaan dah ada PhD mm -hmm. dan uh, oh. sekarang dia dah ada dah menjadi profesor dan ini maknanya uh, walaupun dia dah tinggalkan lama tetapi kita perlu tahu dalam tempoh kita tinggalkan alam pekerjaan, kita perlu berbuat sesuatu. Okay. Tidak semestinya dalam uh, keadaan yang formal, tetapi juga boleh tidak formal untuk menajamkan lagi uh, kemahiran dan pengetahuan sedia ada. Okey. Baik. Okay. Okay. Dan uh, kalau kita lihat juga, uh, kalau mengikut kepada status uh, yang dijangka pada 2020 tentang negara tua, bagaimana pula tentang penyediaan uh, jagaan warga emas dan juga tentang uh, mungkin juga kadar kelahiran menurun seperti yang visa dah kongsikan awal tadi apa yang boleh dilakukan ataupun diharapkan okey dalam 2030 kita dah ke arah negara menua mm -hmm. dan kalau kita lihat walaupun banyak Okay, ada ada cadangan untuk nak memperbanyakkan rumah jagaan orang tua dan uh, rumah ini uh, dihuni bukan saja bagi mereka yang anak hantar mm -hmm. ibu bapa ke rumah orang tua mungkin kerana anak nak pergi bekerja yeah. dan penting tu anak bekerja untuk nak menyara juga ibu bapa memberi keselesaan, Beri keselesaan mm -hmm. kediaman mm -hmm. dan juga boleh bawa ibu bapa jalan-jalan mm -hmm. dan uh, kita tak tidak mahu kerana ini menjadi menjadi kekangan untuk anak bekerja mm -hmm. dan uh, kalau kita lihat uh, rumah jagaan ini juga dihuni oleh okay. orang yang yang tidak ada penjaga maksudnya mm. dah um, masih tidak ada waris mm. untuk menjaga atau mungkin dia tidak berkahwin sehingga ketua dan mereka juga menyerahkan diri untuk dijaga mm. uh, dari segi aktiviti yang yang perlu di, diisi mm. dan uh, ini juga um, kita tidak boleh kata ada um, stigma okey um, Uh, rumah jagaan ini perlu perlu mungkin lebih interaktif, mm -hmm. mungkin dengan uh, pengisian uh, ilmu dan pengisian mm -hmm. yang baik agar ia tidak punya stigma yang negatif uh, di kalangan masyarakat mm -hmm. kerana uh, kalau kita lihat uh, penjaga uh, rumah dalam rumah jagaan orang tua ini, dari segi tahap stresnya juga ada, yeah. memang ada kajian mm -hmm. dibuat dan uh, ini juga memerlukan kerjasama anak di mana um, jangan uh, kita nampak rumah jagaan ini uh, warga emas ini, buatkan anak lepas tangan, mm -hmm. uh, itu yang tidak boleh dan sekurangnya a uh mungkin anak boleh boleh hantar sebelah pagi dan ambil semula sebelah petang Dek. dan tidak boleh mm. tidak mm. boleh lepas tangan mm. dan mm. dan ini memerlukan satu um, lah bagi penjaga-penjaga dan juga um, satu kita katakan um, satu program kesedaran bagi semua pihak sama ada yang muda dan tua bagaimana mereka uh, membawa diri dalam uh, dalam rumah jagaan dan juga bagaimana peranan anak itu mm. uh, walaupun uh, menghantar uh, ibu bapa ke rumah orang tua tetapi mereka juga ada peranan yang mereka tidak boleh lepaskan. Dan melepaskan. saya kira doktor, ini um, mungkin uh, masyarakat kita juga harus lebih terbuka uh, dalam kita menyediakan diri kita uh, di mana Malaysia dijangka uh, um, Malaysia dijangka menjadi negara tua, tua. menjelang 2030 hmm. ini. Mana kita ada harus persediaannya. Kadang-kadang um, kita mengatakan kalau anak kita nampak orang sebelah hantar mak dia pergi uh, rumah pusat jaga orang tu kita kata dia anak deraka. Namun hmm. mungkin dalam kehidupan sekarang ini hmm. mereka ingin memberikan kehidupan mereka yang lebih selesa. Mungkin kalau duduk rumah seorang-seorang lebih Bahagia, lebih bahaya, bahaya dan haa. sebagainya haa, jadi mereka ingin memberikan suni. yang terbaik Betul. dan kalau kita bercakap tentang itu juga kalau kita lihat tentang isu child free yang uh, banyak dibincangkan baru-baru uh, ini dan antara alasan mereka adalah disebabkan oleh kos penjagaan ataupun sara hidup yang tinggi menyebabkan mereka takut dan sebagainya bagaimana kita mengharapkan agar dalam belanjawan 2025 ini ia juga turut diberi perhatian bagi kita menggalakkan uh, golongan yang telah pun berkahwin pasangan ini mempunyai uh, anak mereka sendiri Okey, um, kalau kita uh, lihat dari kos penjagaan anak itu okay. kalau uh, di sekitar Lembah Kelang di PJ saja okay. dalam sekitar 700 ke 1500 uh, dan uh, walaupun kerajaan telah pun memberikan uh, kata uh, subsidi 180 kepada uh, yang berpendapatan uh, 1000 hingga ke 7000 yang ditingkatkan kepada RM7,000 uh, pendapatan isi rumah. Uh, namun uh, kita, kalau kita lihat sebenarnya uh, mungkin uh, perlu ditingkatkan lagi. Uh, dan kalau dari segi child free ini, uh, kadang-kadang pasangan ini uh, rasakan kos itu uh, bukan saja Uh, menjaga anak, menghantar rumah uh, ke rumah penjagaan kanak tetapi juga uh, dari segi untuk membesarkan anak, mendidik anak mm -hmm. adalah satu cabaran yang mungkin mereka merasakan bahawa ialah satu kekangan dalam kerjaya mereka. Mm -hmm. Tapi sebenarnya uh, mereka juga adalah, ialah, uh, kita katakan mereka mm -hmm. juga dipelihara oleh ibu bapa masing-masing mm -hmm. dan tidak harus uh, sebab uh, pandangan ini menyebabkan kita kata uh, populasi kita menurun mm -hmm. Uh, dan kita perlu adanya program kesedaran dan perlunya ada am um, kita uh, katakan rawatan-rawatan tertentu bagi pasangan-pasangan berkahwin supaya mereka merasakan mesti kena uh, ada zuriat untuk meneruskan uh, dari segi mungkin dari segi harta mm -hmm. dan dari segi uh, pendidikan dan uh, kita memang perlukan lebih ramai penduduk uh, dan kita tidak menyekat dan banyak usaha-usaha telah dijalankan seperti di LPPKN mm -hmm. dari segi mm -hmm. uh, kesuburan okay. dan kita tidak tidak mahu menjadikan anak itu satu beban tapi anak itulah satu se pembakar semangat mm -hmm. dan sokongan untuk mereka terus bekerja dan berjaya. Okey. Doktor, satu lagi yang menjadi harapan besar ramai dalam kalangan penonton, khususnya golongan-golongan belia, golongan-golongan remaja ini dan juga golongan ibu tunggal <coughs> yang mungkin sebelum mereka berpisah dengan pasangan mempunyai harta sepencarian, rumah bersama dan sebagainya. Bagaimana kalau kita lihat dengan harapan agar belanjawan 2025 ini memberi kelonggaran menjadi pemudah cara agar golongan muda, belia dan ibu tunggal ini untuk memiliki rumah sendiri. Okey, um, kalau uh, kita lihat uh, ibu tunggal ni uh, kebanyakannya ada yang mereka tidak bekerja. Sebenarnya mm -hmm. sebelum berpisah mereka tidak bekerja dan uh, setelah setelah berpisah mungkin rumah itu adalah atas nama suami mm -hmm. dan uh, di manakah mereka nak nak bawa mereka mungkin uh, kalau sebelumnya tidak bekerja bagaimana mereka ingin memiliki rumah sendiri mungkin mm -hmm. ada satu uh, mekanisme yang diperuntukkan kerajaan memudahkan mereka untuk memiliki rumah. Uh, dan juga mungkin dengan dengan cara a uh, sewa beli memberi, hmm. ya, sewa beli uh, buka peluang pekerjaan hmm. dan sebagainya uh, supaya dan juga kalau ibu uh, tunggal yang biasanya mereka berniaga secara kecil hmm. dan juga memberikan satu mekanisme supaya mereka boleh memiliki rumah sendiri bersama dengan anak. Biasanya hmm. ibu ibu tunggal ni yang akan menjaga dan besarkan hmm. anak. Dan uh, begitu juga uh, bagi uh, wanita yang uh, berpisah dengan suami uh, mereka juga berhak untuk menuntut nafkah dan juga naf nafkah tertunggak. Yeah. Okay, kalau mm -hmm. ikut dalam uh, syariahnya. Mm -hmm. uh, dan mereka berhak untuk tuntut setelah memfailkan perceraian dan juga berhak mendapat <coughs> nafkah itu uh, dalam tempoh idahnya. Mm -hmm. Dan uh, tanggungjawab bapa kepada anak, anak bagi memberikan mm -hmm. nafkah anak tidak terhenti walaupun mm -hmm. selepas pembuaran, pembuaran perkahwinan. Mm -hmm. Dan ini juga adalah penting sehingga uh, mm -hmm. anak itu besar dan uh, mungkin kerajaan perlu uh, dari segi penguatkuasaanlah ya, penguatkuasaan. Penguatkuasaan. penguatkuasaan implementation itu. ya implementation. <laughs> Okay. okey baik okey mungkin penghujung perbincangan kita sebenarnya kalau ikutkan banyak harapan banyak kita nak tanya lagi kepada doktor tetapi uh, mungkin uh, kalau boleh kita rumuskan simpulkan harapan wanita untuk 2000 belanjawan 2025 ni doktor silakan Okey, Harapan uh, wanita sudah so tentunya mereka uh, ingin menjadikan uh, pemerkasaan wanita uh, di mana wanita boleh uh, terus bekerjaya okay, dan punya pendapatan sendiri katakan kebebasan keuangan uh, di mana wanita itu juga perlu diperkasakan kerana kebanyakan wanita ini adalah Uh, golongan berkemahiran tinggi uh -huh. dan sekiranya wanita ini tidak dipupuk untuk menyertai ismil dalam pasaran buruh kita akan menghadapi krisis uh, kemahiran tinggi kerana lebih 70% di universiti adalah wanita uh -huh. dan di mana uh, tetapi mereka tidak di, di uh, ke dalam uh, pasaran buruh untuk memberikan sumbangan kepada ekonomi negara dan uh, wanita itu perlu diperkasakan dan dia perlu mendapat sokongan daripada sekeliling dan uh, kalau uh, kita lihat uh, perlunya ada so sistem sokongan uh, kepada wanita misalnya dari segi anak, walaupun yang sekolah, bukan saja sekolah tadika, menengah rendah tetapi juga menengah, mm -hmm. yang mana untuk kita juga banyak banyak juga isu yang berlaku dalam kalangan anak yang umur muda, mm -hmm. banyak perkara yang berlaku semasa ketiadaan ibu bapa di rumah. Okay. Dan ini juga perlukan suatu pengisian ataupun mungkin uh, sekolah satu sesi atau integrasi mm -hmm. di peringkat mm -hmm. uh, sekolah menengah, menengah. ataupun mm -hmm. berbanyakkan mungkin asrama penuh dan muka uh, kota yang lebih banyak supaya uh, anak yang uh, sekolah menengah ni juga dapat sempat terjaga dari segi um, ahlaknya dan juga masa Insya depan Allah. mereka insyaallah ya. dan kita harapkan agar suara wanita akan terus didengari uh, dan khususnya uh, dalam uh, Konsep, konteks pemerkasaan wanita ini. Dan insya Allah pada petang ini jam 3 petang nanti akan kita dengarkan apakah uh, belanjawan yang akan uh, diberikan kepada golongan wanita khususnya Farin. Baik uh, dan uh, pastikan uh, anda tidak kemana mana sebentar se uh, tapi sebelum itu uh, sekali mm -mm. lagi terima kasih kepada Dr. Lia bersama kita pada hari ini sebab kisah yang cukup bermanfaat untuk kita semua dan uh, jangan kemana mana kerana sebentar saja lagi kita akan bersama dengan Bella Astilah. Insya Allah uh. dan uh, terus bersama kami di Wanita Hari Ini.